Muruku diperbuat daripada tepung kacang ulun dudal dan tepung beras. Ia boleh mempunyai banyak perasa bergantung kepada penggemar seperti asli ataupun pedas yang menggunakan serbuk cili. Kaum India biasanya menghidangkan muruku sebagai juada perayaan seperti Deepavali dan sebagainya. Thosai merupakan makanan ringan kaum India yang biasanya dihidangkan pada waktu pagi dan malam. Bahan utama yang diperlukan ialah kacang thosai atau digelar sebagai ulundu. Thosai boleh dimakan dengan pelbagai jenis lauk sampingan seperti sambal, acar India, kari daging, kambing dan lain-lain. Vada diperbuat daripada pelbagai bahan seperti kentang, kacang, sagu dan tepung gandum. Vada boleh dihidangkan bersama sambal, chutney dan kari.